Salam kawan-kawan, harapan saya adalah semoga kawan-kawan semua dalam kesehatan yang baik. Kali ini saya membawa satu video lagi. Video saya kali ini adalah berkenaan dengan kunjungan saya serta istri ke satu gereja yang agak terbilang di Sibu. Gereja yang saya maksudkan adalah gereja Katolik Saint Mary of the Divine Mercy. Secara ringkasnya, gereja ini telah dilengkapi dengan 3 taman yang saya kira agak signifikan, dan taman-taman ini dibina di sekeliling kawasan gereja Saint Mary ini. Manakala yang ini kawan-kawan merupakan Taman Divine Mercy. Taman Divine Mercy ini merupakan tempat umat membuat doa kerahiman ilahi ya kawan-kawan, ataupun Divine Mercy Prayer. Selalunya doa ini dibuat pada jam 3 petang setiap hari, karena adalah dijangkakan pada jam 3 petang lah Tuhan Yesus telah menghembus nafas terakhir semasa di atas kayu salib. Ini pula kawan-kawan adalah blok petaberan gereja Saint Mary. Sebenarnya blok bangunan ini sebelum ini adalah blok bilik darjah untuk SK Saint Mary. Bangunan ini telah diambil balik oleh gereja dari pihak sekolah untuk dijadikan blok petaberan
gereja. Sejarah Saint Mary ini berkisar balik ke tahun 1954 lagi ya kawan-kawan, di mana sekolah Saint Mary ini diurus oleh pihak gereja sebelum ianya diambil balik oleh kerajaan Malaysia. Manakala kawan-kawan kawasan lapang di belakang gereja dan di belakang blok pentadbiran ini telah dibina juga satu taman tema berkaitan dengan sejarah-sejarah yang berlaku ataupun ditulis di dalam Injil. So yang ini merupakan taman tema yang melambangkan kegembiraan, yaitu taman tema kegembiraan ataupun joyful mystery, yaitu berkenaan dengan berita baik yang diterima tentang kehadiran ataupun kelahiran seorang anak Tuhan, yaitu Yesus. Selepas taman tema Joyful Mystery kawan-kawan, ia disusuli dengan taman tema bercahaya ataupun digambarkan sebagai Luminous Mystery. Seperti dalam cerita Injil, Luminous Mystery ini di mana Tuhan Yesus digambarkan bercahaya di atas gunung ataupun dia naik ke surga melalui celah-celah embun dan sebagainya. Dan di hujung sini pula adalah altar di mana pihak gereja ataupun padri boleh melakukan misa kudus di ruangan ini bagi memuliakan Tuhan secara outdoor ataupun di luar bangunan gereja. So juga kami mengambil kesempatan untuk bergambar di depan patung Bunda Maria dan juga altar. Taman tema yang seterusnya kawan-kawan merupakan taman tema kesedihan ataupun sorrowful mystery. Ya, antara sorrowful mystery ini kawan-kawan merupakan di saat di mana Tuhan Yesus telah dihukum mati disebabkan oleh tuduhan palsu oleh masyarakat Yahudi pada zaman itu. Campun dah tahu. Dan taman yang seterusnya ataupun taman tema yang seterusnya adalah taman tema kegemilangan ataupun glorious mystery, yaitu di mana setelah Tuhan Yesus
disalibkan dan dimakamkan. Pada hari ketiga dia bangkit hidup semula dan naik ke surga. So itu adalah saat ataupun masa kegemilangan Tuhan Yesus itu. Dia telah bangkit dari kematian dan duduk di sebelah kanan Bapaknya di surga dan akan datang lagi untuk menghakimi dunia ini. Dan adalah diceritakan oleh wakil gereja yang membawa kami suami istri pusing-pusing sini, mengatakan taman tema yang seterusnya ini nanti adalah taman tema yang dimana patung-patung para nabi gereja akan diletakkan di sudut ini, di mana untuk memperingati dan menceritakan apakah perjuangan para nabi ini dari dalam memberitakan kabar gembira kepada umat manusia. Baiklah kawan-kawan, inilah sedikit sebanyak cerita kami suami istri yang mengadakan lawatan ke gereja Saint Mary di Sibu, Sarawak sini untuk tetapan dan maklumat kawan-kawan semua. Ya, jika kawan-kawan ada ke lapangan, bolehlah mengunjungi gereja ini untuk melihat sendiri apakah kerja Tuhan yang ada di gereja Saint Mary ini, dan mungkin juga sedikit sebanyak memberi hiburan dan maklumat kepada kawan-kawan semua. So untuk ini jangan lupa untuk like, subscribe channel saya Petro Channel bagi menyokong channel ini supaya lebih banyak lagi cerita-cerita tentang pengembaraan ataupun our traveling experiences kepada kawan-kawan semua. Sekian, bye-bye.